Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari dan salam sejahtera to all my fellow students. Okay. So, cikgu kongsikan video ini untuk kita habiskan topik periodic table of elements dari chapter 4 supaya bila kita balik ke maktab nanti kita boleh masuk new chapter which is chemical bonds. Okay. So before this, kita dah belajar dalam periodic table of elements. Okay. Kita dah belajar group 18. Okay, which is the most unreactive substance. Okay, kita panggil the inert or noble gases. Kita dah belajar group 1, which also known as alkali metals. Okay, yang mana dia merupakan metals yang sangat-sangat reaktif. Bila kita reactkan dengan water, oxygen, and the last one is with chlorine. Okay, the last group yang kita belajar adalah group 17, which is a toxic non-metal substance. Okay, probably dia wujud dalam keadaan gas yang selalu kita jumpa, which is chlorine. Okay, kita juga jumpa group 17 ni iaitu iodine dalam ubat luka. Okay, group 17 also known as halogen. Okay, so that means kita dah belajar ada 3 group. Okay, group. Okay, kena ingat semula, jangan lupa bahawa group ni adalah vertical column dalam periodic table of elements. Okay, kalau horizontal rows tu kita panggil as period. Okay, so today hari ni cikgu nak bawa anda untuk belajar satu lagi istilah baru, okay, ataupun subtopik baru, iaitu period. Okay, elements in period 3. Okay, selain daripada tu cikgu juga nak share satu lagi subtopik which is transition elements. Okay, transitions macam transformer tu, dah gambar transformers kat sini. Okay, now kita move to elements in a period. So kalau kita tengok elements in a period ni, kena ingat semula lah, period ni ialah horizontal rows dalam periodic table of elements. Okay, so anak-anak semua boleh rujuk periodic table of element page 96 dalam buku teks. Okay, apa kegunaan contoh-contoh kegunaan elements in period 3 ni kalau kita tengok buku teks. Okay, one of uses of period 3 elements adalah magnesium, satu elementsnya. Okay, dia ada dalam lighter. Okay, aluminium. Okay, aluminium selalu kita guna untuk buat simpan makanan. Okay, simpan makanan tu macam dalam bentuk tin tu. Okay, tin maksud saya ni tin, bukan tin stannum. Okay, and phosphorus, kita gunakan phosphorus ni dalam fireworks, bunga api. Okay, so now kita move period. So ingat balik semula, period adalah horizontal rows in periodic table of elements. There are altogether 7 periods. Okay, so kita tengok kalau kira secara memanjang tu, melintang tu, ada 7 periods. Tapi we are focusing on period 3 only. Okay, so first kali kita tengok yang ni, mana satu period 3 ni. Okay, kalau kita tengok elements pertama period 3 adalah sodium, Na, yang cikgu tandakan tu. Sodium, magnesium, aluminium, silicon, okay, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, and the last one is argon. Okay, ini semua adalah period 3 elements. So we are focusing on this period only. So jangan pergi tanya pula tukar-tukar jadi period 6, period 7 semua. Okay, so pertamanya kita nak tengok dari segi
elements in period 3 ni, macam mana dia punya electron arrangement. Again, kita kena ingat the electron arrangement bagi banyak maklumat untuk kita. Okay. So, kalau kita tengok kat sini, sodium, okay, 281. Okay, while chlorine, okay, Cl, the symbol is Cl, 287. Okay. So, bila kita tengok kat sini, all the elements in period 3 ada 3 shells occupied with electron. Kalau awak 3 betul, kira betul kan? Okay, while dia punya valence electrons akan bertambah 1. Okay, daripada kiri ke kanan. From sodium to argon. Okay, so sodium valence electrons dia 1, magnesium valence electrons dia 2, aluminium valence electronsnya 3 dan seterusnya lah sampai ke argon. The valence electron is 8. Menunjukkan dia berada dalam group 18. Okay. So kalau kita tengok electron arrangement diagram ni, okay, kalau awak tengok, bila kita nampak first kali the electron arrangement adalah electron arrangement of sodium atom. Okay. So kalau kita tengok ni valence electrons dia 1. Okay, elektron dia ada terabur-terabur sikit lah ni. Okay. Valence electrons ni 1. Okay, dia punya size is bigger than argon yang ada valence electrons 8. So, lepas ni nanti sekarang cikgu akan terangkan macam mana dia punya size ni berubah. Cikgu akan terang satu persatu. Okay, now, sama juga. So, kalau kita tengok size of atoms, okay, ataupun atomic size, okay, coded by ball size, cuba kita tengok dia punya perbezaannya. Kalau kita bandingkan among the periods, okay, dalam satu period tu, sebelah kiri lebih besar daripada sebelah kanan. Okay. Sebelah atas lebih kecil daripada yang sebelah bawah. So, okay, cikgu padam sikit sebab cikgu perlukan ruang. So, untuk atomic size, for atomic size, okay, macam mana kita nak hafal perubahannya, the changes. Okay, so kita ingat macam ni, naik bukit. Okay, naik bukit sebab kita tahu bukit dekat atasnya kecil, bawahnya besar. So sama juga kalau dalam grup, okay, kalau dalam grup bila menuruni kumpulan, the size becomes bigger. The size increases. Nah, tu kita wakilkan dengan naik bukit. Naik bukit. Okay, naik bukit makin kecil lah maksudnya. Okay. And then kalau dari kiri ke kanan, kita kata kibar bendera. Maksudnya based on yang ini based on the period. Based on the period. Okay, maksudnya size decreases. Okay, again. Cikgu tukar warna sekejap. Oh, sorry. Okay. Naik bukit, kibar bendera. Okay, bendera. So, maksudnya awak kena ingatlah kalau naik bukit maksudnya atas lebih kecil daripada bawah. Kibar benderanya dari kiri ke kanan makin kecil. Size-nya akan decreases from the left to the right. Okay. So, kalau dia ada bagi beberapa contoh atoms or elements, kita boleh susunkan lah based on this
concept. Okay, so kita tengok sikit penerangannya. Tu nampak tu. Dari kiri ke kanan, the size decreases. Okay, so this is the explanation. Why does the size decreases when from left to the right? Okay, all atoms in period 3 have 3 shells occupied with electron. Okay, kalau kita tengok tadi 281, 282, 283 sampai 288. Okay, the proton number increases by 1 unit from sodium to chlorine. Dia tak kira lah argon dekat hujung tu sebab argon tu dah stable. So dia tak perlu release, receive or share electrons with other atoms. Okay, the number of positive charge in the nucleus also increases. Therefore, nuclear attractions towards all electrons increases. That makes the atomic size decreases. Pertambahan proton di dalam nukleus menyebabkan nuclear attractions makin kuat. So, bila makin kuat dari kiri ke kanan, atomic size decreases. Okay, kita move. Okay, next ialah electronegativity. What is actually electronegativity? Okay, it is strength of an atom to attract electrons towards the nucleus. Okay, ability of atoms to attract electrons dalam shell towards the nucleus. Maksudnya menghampiri nukleus tu tadi. Itu maksud electronegativity. Okay, so penerangannya adalah atomic size kita tahu tadi dari kiri ke kanan akan decreases disebabkan nuclear attractions towards electrons become stronger. Therefore, ability of atoms to attract electron juga akan increases. Okay, itu maksudnya electronegativity juga increases. Biasanya bila ditanya soalan-soalan macam ni, dia akan cakap explain the changes in electronegativity. Okay, kita pergi laju-laju. Physical state. Okay, dari sodium to magnesium to aluminium to silicon to phosphorus to sulfur. Ingat sulfur ni contohnya belerang. Okay, belerang. Apa lagi yang selalu kita guna? Silikon. Silikon tu kan selalu orang guna untuk plastik surgery kan. So untuk naik mancungkan hidung. So dia adalah solid. Okay, aluminium semua kita tahulah, tin aluminium tu. So dia ada solid. Tu contoh yang senang kita nak ingat lah. Chlorine is a gas. So 6 members of the periods adalah solid. Chlorine and argon is gas. Okay, and then group 1 to group 13 adalah metal. That makes sodium, magnesium and aluminium is a metal. Silicon is semi-metal. That's why silicon kita boleh guna dalam dalam microchips. Okay, and phosphorus, silicon sulfur and chlorine adalah non-metal. Okay, bila dia metal, dia adalah good conductor. Tapi semi-metal, weak conductor. Non-metal adalah bukan conductor. Okay, yang ni boleh tengok dalam buku teks. Okay, state the changes in electrical conductivity of elements across period 3. Semi-metals or metalloids are weak conductor of electricity. That's why silicon and germanium tak ada dalam period 3 are used as semiconductors. Okay. Semiconductors are used to make diodes. Awak belajar dalam fizik. And transistor. Okay. These products, diodes and transistor ni are used to make microchips. Okay. Apa saya punya ayat used to making ni? Okay, nanti betulkan Semiconductors enable us to surf internet and watch television. So kita memang gunalah hari-hari benda ni.
Okay, semiconductor ni, microchips ni. Okay, next, properties of oxide of period 3. Okay, yang ini kena dengar betul-betul Maksudnya sekarang kita tengok dulu. Sodium tadi, sodium adalah elements of period 3. Tapi bila sodium dah react dengan oksigen, kita panggil dia oxide of sodium ataupun sodium oxide. So kita belajar sodium adalah alkali metals. Bila dia react dengan oksigen, kita ingat lagi reaction yang kita buat dalam makmal tu gunakan gas jar. Dia akan hasilkan white solid. And then kita dissolve dia dalam distilled water. So dia akan hasilkan alkaline solution. So nampak tak dia punya pH value adalah 13 to 14. Proof that the solution form are alkali, okay, ataupun bersifat alkaline. Okay, so that's why inference dia kita panggil sodium oxide is basic oxide. Basic kat sini bukan asas. Okay, basic kat sini ialah solid yang menghasilkan alkaline solution. So kita panggil solid tu sebagai base, basic oxide. Okay, lepas tu kita tengok, saya nak terus tunjuk kepada kepada klorin, sebab kita belajar group 1 dengan group 17 kan. So chlorine oxide, okay, dia pun white solid juga. Dia dissolve menghasilkan colourless solution. Okay, tapi pH value-nya adalah 1. So maksudnya dia hasilkan acid. Okay, so strong strong acid form. So kita panggil chlorine oxide ni adalah acidic oxide. Tadi kalau alkali, kita panggil basic oxide. Okay, itu kumpulan 1 dengan kumpulan 17 lah kalau yang kita dah belajar. Okay, tapi yang selebihnya tu kita tak belajar lagi. So jom kita tengok sama-sama. Magnesium oxide, dia white solid juga, tapi dia dissolve slightly, sedikit. Sebahagiannya dissolve, sebahagiannya tidak dissolve. Lepas tu dia hasilkan alkali, tapi tak berapa kuat, very weak alkali. Okay, so bila kita reactkan dengan sodium hydroxide, sebab dia ni bersifat alkali, the white solid does not dissolve. Dia tak react lah dengan solid yang bersifat base juga. That's why no change. Okay, tapi magnesium oxide ni tadi kita tahu dia bersifat sedikit beralkali. So bila kita reactkan dengan nitric acid, so dia akan dissolve. That means dia reacts menghasilkan colourless solution. So membuktikan bahawa magnesium oxide adalah bersifat base. Sebab dia boleh neutralize the acid. Okay, tapi kita tengok silicon dioxide, SiO2. Okay, dia white solid yang langsung tak dissolve. So bila dia tak dissolve, pH value dia 7. Sebab apa? Sebab tak tahu. Kita tahu dia tak dissolve pun. 7 tu adalah air punya pH value actually. Okay, so the white solid kita tak tahu sifat dia. Therefore bila kita tak tahu, kita reactkan dengan sodium hydroxide. Oh, kebetulan kita tengok dia dissolve to form colourless solution. That means silicon dioxide ni boleh bertindak balas dengan alkali. Alkali adalah sodium hydroxide. Okay, so bila dia boleh bertindak balas dengan alkali, tetapi tidak boleh bertindak balas dengan nitric acid. Sebab apa? White solid does not dissolve. No change. That means dia tak bertindak balas dengan acid. So, bila dia tak bertindak balas dengan acid, sebab sifatnya sama. Silicon dioxide juga bersifat acid. Nitric acid pun bersifat acid. So, dia tak neutralize each other. That's why dia tak bertindak balas. So, membuktikan bahawa silicon dioxide ini adalah sejenis acidic oxide. Okay, tetapi bila kita tengok aluminium oxide, okay, cikgu tunjukkan aluminium oxide ni, takut ada yang tertinggal sebab cikgu tak boleh nak annotate dekat
my slide. Okay. So, sekejap Okay. Benda pula ni. Okay, so kalau tadi kita kata Na2O adalah basic oxide. Okay, basic oxide, that means dia hasilkan alkaline solution. Okay, MgO adalah basic juga sebab dia boleh bertindak balas dengan asid, tapi tak boleh bertindak balas dengan sodium hydroxide. So dia juga kita panggil sebagai dia hasilkan weak alkaline solution. Alkaline solution. Still alkaline tapi dia weak. Okay. And then silicon dioxide, kita panggil dia adalah acidic oxide. Okay, acidic oxide sebab dia boleh neutralize atau boleh react with NaOH. So dia adalah acidic oxide. Okay, tetapi bila aluminium oxide, kalau kita tengok, okay, dia react dengan dua-dua. Dia react dengan sodium hydroxide. Kenapa? Sebab white solid dissolve to form colourless solution. Okay. Oops. Okay. Tapi dia react juga dengan nitric acid sebab white solid pun dissolve to form colourless solution. Bila dua-dua dia react dengan sodium hydroxide, dia react juga dengan nitric acid. So maksudnya dia boleh neutralize the sodium hydroxide, dia boleh neutralize nitric acid. Dia ada dua-dua sifat. Dia bersifat alkali juga, dia bersifat acid juga. So kita panggil dia sebagai amphoteric oxide. Maksudnya dia ada dua-dua. Dia boleh neutralize sodium hydroxide, which is alkali. Dia juga boleh neutralize nitric acid, which is the acid lah. Okay. So membuktikan bahawa aluminium oxide adalah amphoteric oxide. Okay, next. Okay, yang ni yang lebih kurang sama ceritanya. Nanti you all boleh tengok. Dia tunjukkan phosphorus oxide dengan sulfur dioxide. Okay. So, semua ni bersifat asid. Bolehlah senang kalau cikgu nak cakap bahawa okay, kalau cikgu nak cakap kat sini, sodium magnesium oxide adalah basic oxide, aluminium adalah amphoteric, silikon sehingga klorin adalah acidic oxide. Kesimpulan yang kita boleh buat lah. Okay. So yang ini memang agak confusing sikit. Nanti kita buat latihan sama-sama, kita akan tengok. Okay. The oxide of element in period 3 change from basic, which is sodium and magnesium, to amphoteric, which is aluminium, and then to an acidic nature, which is apa tadi? Silicon, phosphorus, sulfur and chlorine. Okay. As we go across the period towards the right. Okay. Settle. So, ini ada beberapa contoh semi-metals yang sama macam silikon tadi. So, kita tengok sikit. Buat diodes, transistor. Dia guna dalam microchips. Microchips tu orang guna dalam komputer, dalam kereta control, dalam pesawat. Sebab microchips tu ada banyak benda. Cuba kita tengok kat sini. Ada dalam handphone. Tapi handphone ni dah ketinggalan zaman. Which is Nokia lama ni. Zaman tu kaduk bila ni. Okay.
So kita tukarlah nanti gambar ni cikgu tak tukar pula. Patutnya tukar kepada handphone yang lebih moden lah. Okay. So next adalah transition elements. Okay. I'll give you next video on transition elements. So untuk sebelum kita naik ke maktab nanti di dalam kelas kita akan bincangkan period elementary period dengan transition elements. Okay, thank you very much.